Salam semua, saya Ramla binti Uthman daripada Kumpulan Smarties ingin membentangkan akan latar belakang rancangan perniagaan syarikat RZ Venture, RZ Maju Venture yang telah ditubuhkan pada 26 Disember 2022. Ia merupakan perniagaan milikan tunggal yang menjual barangan makanan sedia untuk dimakan, ready to eat dan sejuk beku. Syarikat RZ Venture Maju terletak di daerah Ulu Kinta di negeri Perak dan merupakan sebuah kawasan yang sedang membangun dengan pesat. Syarikat ini telah beroperasi selama 1 tahun yang mana bermula pada tarikh 6 Oktober 2021 dan pada awal permulaannya, perniagaan tauhu bergedil hanya diusahakan oleh seorang sahaja. Perniagaan kami beroperasi di rumah dan berikutan permintaan pelanggan yang semakin meningkat. Makanan kami dihantar secara cash on delivery. Berikutan permintaan daripada pelanggan yang semakin meningkat juga dari masa ke semasa. Ekoran daripada testimoni daripada pelanggan yang telah mencuba produk tahu bergedi kami. Industri makanan pada masa kini menjadi semakin berkembang pesat di Malaysia. Ekoran daripada ramai yang sibuk bekerja dan inginkan makanan yang pantas, kenyang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Abdul Ghani bin Abdul Malik akan membentangkan berkenaan dengan rancangan perniagaan. Syarikat RZ Maju Venture mengeluarkan pelbagai variasi produk makanan seperti tahu bergedil goreng dan sejuk beku serta sambal kicap. Antara ciri-ciri produk keluaran syarikat kami adalah tahu bergedil goreng dan sejuk beku. Inti tahu bergedil yang pelbagai variasi antaranya ayam goreng, daging, udang, mozzarella cheese tarik dan juga kambing pada hari tertentu sahaja. Si bergedil yang telah dirumuskan secara eksklusif, penggunaan bahan mentah yang segar setiap kali pengeluaran, tempoh hayat produk sejuk beku tahan sehingga 3 bulan, sambal pencecah yang pelbagai jenis mengikut tahap kepedasan, tahu berlaut, formulasi yang direka khas oleh pemilik bagi memenuhi cita rasa dan keperluan pelanggan. Sambal kicap juga termasuk dalam rancangan pengurusan. Itu formula sambal kicap yang dirumus khas dan memenuhi cita rasa pengguna. Penggunaan bahan mentah yang segar setiap hari. Dalam rancangan pengurusan ini, kita memperkenalkan jawatan-jawatan yang terlibat dalam syarikat RZ Venture ini, yaitu yang pertama adalah pengarah pengurus syarikat. Pengarah syarikat yang disandang oleh Ramla binti Othman. Pengurus kewangan yang disandang oleh Cik Nur Anissa Hazlin binti Abdul Halim. Pegawai pemasaran yang disandang oleh Muhammad Amirul Syafiq bin Ahmad Zupiri. Pengurus logistik Abdul Ghani bin Abdul Malik. Pegawai penilia yang disandang oleh Skafiro Sakai. Dalam rancangan pengurusan juga terdapat di bawahnya adalah latar belakang usahawan dan fungsi serta tanggungjawab pekerjaan. Kita boleh lihat di tepi ini tersenarai jawatan dan juga tanggungjawab ataupun fungsi. Ganjaran yang dinikmati oleh setiap penjawatan tersebut adalah pengarah syarikat, gaji bulanan secara kasar adalah RM3,000. KWSP pengarah syarikat adalah sebanyak RM310, manakala per peso majikan sebanyak RM49.95 dan jumlah keseluruhan kepada penjawatan pengarah syarikat untuk gaji bulanan adalah sebanyak RM3,359.95. Itu juga dengan pengurus kewangan, gaji bulanan kasar sebanyak RM2,000, pegawai pemasaran sebanyak RM2,000, pengurus logistik juga sebanyak RM2,000. Yang terakhir adalah pegawai penyelia, jumlah bulanan kasar adalah RM2,000. Jumlah keseluruhan bagi gaji bulanan kasar
adalah sebanyak 12.000 ringgit. Dan kalau kita lihat dalam carta tersebut, jumlah keseluruhan kepada perjawatan yang ada keseluruhannya ini adalah sebanyak 12.319 ringgit 0.75 sen. Dan ini adalah merupakan rancangan bagi pengurusan. Sekian, terima kasih. Rancangan dan strategi pengeluaran operasi. Lokasi premis, syarikat ini terletak di daerah Ulu Kinta di negeri Perak dan merupakan sebuah kawasan yang sedang membangun dengan pesat. Syarikat ini telah beroperasi selama 1 tahun yang mana bermula pada tarikh 6 Oktober 2021 dan pada awalnya permulaan pedagang tahu bergedil hanya diusahakan oleh seorang sahaja. Pedagang kami beroperasi di rumah dan berikutkan permintaan pelanggan dihantar secara cash on delivery yang dipanggil COD. Berikutan permintaan daripada pelanggannya semakin meningkat dari semasa ke semasa. Ekoran daripada testimoni pelanggan yang telah mencuba produk tahu dan bergedil kami ini. Lokasi premis adalah terletak di daerah Tambun Ulu Kinta berkaitan dengan Taman Perpaduan Perak. Bagi senarai pembelajaran operasi, tadbiran dan pengurusan seperti aset tetap, aset bukan tetap, modal kerja, keperluan pejabat dan keperluan tunai lain berjumlah RM35,532.70. Bagi carta aliran dan proses kerja untuk penyediaan tahu bergedil ialah mula membeli bahan mentah, menerima tempahan, mengupas dan merebus, memotong dan menggoreng dan seterusnya ke pembungkusan makanan dan penghantaran dan ke bahagian pengeluaran dan tamat. Akhir sekali, bagi rancangan operasi jangka panjang dari bulan Januari sehingga bulan Disember, jumlah bagi pengeluaran bagi setahun ialah RM431,890. Itu saja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya Nur Anissa Hazli binti Abdul Halim. Di sini saya ingin menerangkan sedikit berkaitan rancangan pemasaran dan analisis pemasaran. Pertama sekali adalah kumpulan sasaran. Kumpulan sasaran yang dikenalpasti sebagai sebahagian daripada pelanggan meliputi penduduk-penduduk bermastautin di sekitar kawasan daerah Ulu Kinta seperti kumpulan pelajar-pelajar dari institusi pengajian tinggi yang berhampiran, kumpulan pekerja-pekerja dari sektor awam dan swasta dan kumpulan pelajar-pelajar daripada sekolah rendah dan sekolah menengah di sekitarnya. Seterusnya adalah pelanggan dan pengusaha restoran, kantin dan kafe. Dan kemudian, berniaga melalui internet iaitu laman web dan media sosial. Seterusnya, kawasan pasaran. Kawasan pasaran yang dikenalpasti berpotensi untuk dipasarkan meliputi kawasan berkeluasan 25 km persegi atau dalam radius 5 km. Kawasan yang dikenalpasti secara tempatan meliputi kawasan di sekitar premis perniagaan dan kawasan perumahan sekitar daerah Ulu Kinta, kawasan kantin seperti di tadika, sekolah rendah dan sekolah menengah, kawasan pejabat kerajaan dan swasta seperti telekom, pos Malaysia dan sebagainya, kawasan restoran dan stesen minyak yang berhampiran. Kemudian, beralih kepada saiz pasaran. Berdasarkan analisis yang dibuat merujuk kepada jumlah keseluruhan kumpulan sasaran dianggarkan daripada 10 orang pelanggan, 2 orang atau dengan kata lain 20% daripada jumlah keseluruhan adalah merupakan pelanggan berpotensi. Seterusnya, share pasaran. Berdasarkan kepada analisis pesaing, didapati peratusannya adalah rendah untuk lingkungan kawasan sasaran pasaran ini. Namun, faktor lain perlu diambil kira seperti lokasi perniagaan yang juga mempunyai lingkungan kepadatan dan juga pesaing oleh pengusaha daripada luar kawasan maupun pengusaha kecil-kecilan daripada rumah dan sebagainya. Oleh itu, sasaran share pasaran dianggarkan sekitar 20%. Seterusnya, promosi. Berikut merupakan antara cara promosi yang dijalankan. Memasang banner dan banting sebagai salah satu langkah mempromosi pelancaran atau pembukaan kedai. Kemudian mempromosikannya secara dalam talian seperti laman web dan media sosial.
seterusnya memberi potongan harga kepada pelanggan tetap yang telah membeli pembelian terbanyak dalam masa yang ditetapkan. Kemudian, lokasi. Lokasi premis terletak di kawasan yang mudah dilihat, iaitu perhampiran jalan besar dan kawasan bangunan di Ulu Kintang berdekatan dengan universiti, sekolah, pejabat, bank dan sebagainya. Aktiviti perniagaan yang lain yang terdapat di sekitarnya menjadikan kawasan ini sebagai tumpuan pelanggan dan menjadikannya lokasi yang strategik. Seterusnya, harga. Penetapan harga yang diletakkan ke atas produk dan perkhidmatan yang ditawarkan adalah berpatutan, kompetitif dan ia berkonsepkan price follower atau harga pasaran, iaitu mengikut kehadap pasaran seperti yang ditetapkan pesaing-pesaing lain. Akhir sekali, produk. Produk yang ditawarkan kepada pelanggan adalah berkualiti dan setara dengan harganya. Perniagaan juga sentiasa mengikuti perubahan semasa ekonomi dan kehendak pasaran supaya perkhidmatannya sentiasa kekal, kompetitif dan diterima pelanggan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Amirul Syafiq akan menerangkan aspek kewangan dan pengurusan. RZ Baju ingin berkongsi penyata untung rugi bagi tempoh 3 tahun di dalam penyata ini. Ia berangkumi perkara-perkara penting antaranya dari segi jualan, kos barang dijual, stok awal, perbelanjaan dari segi gaji dan juga jumlah perbelanjaan lain serta untung rugi. Dapat dilihat bahawa kos dan jualan keuntungan berlaku peningkatan hasil dari perkembangan operasi perniagaan. Seterusnya kita lihat pada penyataan aliran tunai dalam tempoh 12 bulan ini. Pecahan perbelanjaan ini terdapat lihat pada bulan Mei menunjukkan hasil jualan tunai itu telah meningkat. Diikuti pada bulan November dan juga Disember juga menunjukkan perolehan hasil jualan yang lebih baik. Ini menunjukkan sambutan terhadap produk kami begitu berangsangkan. Pembelanjaan ini juga dapat mengimbangi dari segi pengeluaran kos bahan mentah bagi memenuhi permintaan pelanggan. Putih dan penuh pada penyata ini boleh dilihat pada pelancangan perniagaan kami. Jadi sekian perbincangan mengenai perniagaan RZ Maju. Kami ingin mengucapkan terima kasih di atas keprihatinan semua dan juga perhatian mengenai perbincangan rancangan perniagaan kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.